Nama saya Farah Nata Syaira. Saya buat bisnes online. Anak saya ni dilahirkan normal lah. Okay. Lepas tu, lepas 42 hari, dapat detect lah penyakit ni. Kami bawa dia pergi hospital, so doktor pun detect, dapat kesan dia polycystic kidney. Lepas tu dia kena jangkitan, jangkitan dekat dia punya apa orang kata tube. Umur dia 7 tahun dia kena hemodialisis sampai sekarang umur 12 tahun. So dalam hemodialisis ni lah dia tak tahu nak buat apa. So dia dah meningkat dewasa katnya dia dah tak tahu nak buat apa. Sambil dia dialisis tu dia kata dia boring. Satu hari saya dengan wife cuba ambil order lah untuk air durian Belanda. Sekali anak saya cakap dia nak cuba tolonglah. Pada situ dia minat nak berniaga. Itu saya tolong mak saya berniaga. Saya jual produk-produk kesihatan. Dan lepas tu saya rasa ramai yang nak beli. Sejak tu saya rasa saya teruskan perniagaan. Cara dia promote tu very cute. Budak kan? So, teacher, buat apa? Sorry, ganggu. Hari ni Farah nak introduce apa? Ada air durian Belanda. Sedap. Teacher nak tak? So, bila try, I cakap kat everybody, sedap, sejuk. I kata, best. Lepas tu, ramailah orang beli. Itulah, saya dengan wife saya rasa betul-betul gembira lah. Walaupun dia sakit macam ni, tapi dia berusaha. Macam saya yang managekan dia punya penjualan tu. Jadi hasil jualan dia tu boleh bantu abang dia punya peperiksaan. So daripada situ macam alhamdulillah lah. Memang saya bersyukurlah kata walaupun dia macam tu tapi dia memang semangat dia memang tinggi lah. Sekarang ni Farah tolong awak kan? Kenapa Farah nak tolong? Apa sebabnya Farah tolong awak Farah? Sebab saya nak kumpulkan duit tu. Untuk bawa ayah saya dan adik saya pergi jalan-jalan.